Ya okay, Dr. Syawal, Eh okay, kita nak tanya pasal debat. Debat ni yeah. memang dah wujud ke di alam Melayu? Sebab kadang-kadang ada orang kata debat ni bukan budaya kita. Okay. Dia macam pelik. So memang debat ni dia pelik tak di alam Melayu ni? Apa pandangan doktor? Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Wa la'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyati amalina. Man yahdihillahu falamudillalah wa man yudlil falahadiyalah. Ashadu an la ilaha illallah wa hadahu la sharika lah. Wa ashadu anna muhammadin abduhu amduhu amduhu wa rasuluh amma ba'd. Terima kasih. Kudang Asobri. Tanya soalan tentang debat. Baik. Kita nak bicara tentang debat. Ramai orang dah bicara tentang debat dari sudut agama lah. Ya. Memberikan dalil-dalil harus atau tidak berdebat haram ada ada juga pandangan yang mengharamkan lebat apabila yang membawa kepada keburukan tapi apa yang saya nak ceritakan hari ini ialah berdasarkan sejarah alam kita ini sendiri negara kita ini sendiri daripada fakta-fakta sejarah kejadian-kejadian yang berlaku pada masa lepas adakah lebat ini suatu benda yang pelik dalam alam Melayu khususnya di di tanah Melayu ini atau so, sekarang kita sebut Malaysia baik kalau kita tengok eh sebelum saya masuk lebih dalam saya, uh, saya sentuh sikitlah tentang sebenarnya melalui pengetahuan saya saya fikir debat ni bukanlah suatu benda yang yang terlarang kerana dalam Quran pun dan surah an nahli pun disebut kaitan dengan uh, serulah ke jalan Tuhanmu dengan dengan hikmah dan kebijaksanaan dan pengajaran yang baik dan berbantahlah dengan mereka dengan cara yang baik dalam cara yang baik so berbahas dengan dengan mereka-mereka ini merujuk kepada orang yang non muslim lah kan tapi ayat Quran ini dia umum nanti kalau kita kalau kita ada masalah maka berbantahlah dengan cara yang baik maka debat itu secara umumnya syaratnya boleh cuma kemudian ulama kemudian dia dia mengkhususkan dan dan, dan apa menyempitkan sedikit definisi-definisi dia sesuai dengan keadaan-keadaan semasa tu so, kalau kita nak tengok debat-debat ni tujuan-tujuannya banyak ya tujuan dia banyak uh, untuk mencari kebenaran misalnya debat ni kadang, kadang mungkin kalau kita kita disebut debat aja kita cenderung untuk memikirkan suatu wacana yang keras. Suatu wacana yang keras. Bercakap berdegar-degar. Semangat, eh, bersemangat. Bergaduh antara dua orang. Nah, itu bukan debat sebenarnya. Itu bergaduh. Nah, debat ni sebenarnya adalah satu diskusi antara dua pihak. Diskusi. Perbincangan antara dua pihak dengan setiap pihak melontarkan idea masing-masing. Untuk disanggah oleh pihak yang satu lagi. Itu saja debat. Perbincangan. Jadi kita ni bila sebut debat, kita duduk di... Itulah kita dok dok rasa macam benda tu keras sangat. Sebenarnya adalah diskusi biasa wacana yang ilmiah antara dua pihak yang melontarkan idea masing-masing. Tetapi mestilah dia itu dibuat secara beradab. Ya, beradab. Kemudian mestilah untuk mencari kebenaran. Debat ni bukan saja-saja bila orang tak kita dok sembang kat kedai kopi, tak puas hati doh, mau kita berdebat. Kan? Ha, tak betul lah macam itu. Debat ni dilarang juga dalam keadaan yang kita ni tergesa-gesa, dan sembarangan. Sewenang-wenang yang mengajak orang berdebat. Biarlah untuk mencari kebenaran. Apabila berlakunya satu masalah, kita mahu mencari jalan penyelesaian. Meleraikan ke kekusutan ketika itu, hendaklah kita mencari jalan untuk berbahas dengan dengan ilmu. Dan beradab menggunakan perkataan-perkataan yang baik. Dan satu lagi, berdebatlah dengan ilmu. Saya Imam Syafi'i pun kata, aku boleh berdebat dengan 10 orang yang berilmu. Tetapi aku pasti kalah kalau berdebat dengan satu orang yang jahil. Sebab orang jahil dia tidak ada systematic argument. Kan? Yeah. Dia duduk main bentar saja. Dia apa yang dia fikir dia tidak ada langsung uh, apa kata orang sorting of argument ya. Yeah. Dia main hantar macam mengikut emosi, mengikut sentimen. So, itu Imam Mahdi, ini Imam Syafi'i kata dia boleh berdebat dengan 10 orang yang berilmu. Tapi tidak dengan seorang yang jahil. Okay, ada adab-adab dia. Kemudian dia mestilah apa? Beradab ketika berdebat, berdebat dengan ilmu dan last sekali lah bahasa yang baik. Menggunakan bahasa yang baik. Jangan guna bahasa yang kasar, menunjukkan isyarat tangan yang tidak baik ketika berdebat. Itu semua saya rasa mungkin ulama'-ulama' melihatkan keadaan-keadaan begini boleh timbul. Kalau debat dijalankan, maka mereka memilih untuk meletakkan hukum melarang debat dilakukan. Baik, kita balik kepada alam Melayu. Adakah debat ini sesuatu yang peliklah? Jadi, kalau mengikut saya sebagai seorang uh, yang mengajak ahli akademik yang berlatar belakang ke sejarah, saya melihat benda ini bukanlah pelik. Yang pertama kita kena faham, kena kesedar bahawa kita di sekolah-sekolah di Malaysia ni kita ada dua debat yang sangat besar. Dua piala iaitu Piala Perdana Menteri dan kedua Piala Tun Razak. Ya, perdana, debat Piala Perdana Menteri ini bermula tahun 1974. Ha, debat ni 1974 dah bermula yang dilancarkan oleh Tun Razak, Perdana Menteri sendiri. Untuk apa? Untuk melahirkan Anak-anak kita ni sebagai seorang bakal pemimpin yang mempunyai daya fikir yang, yang cerdas. Supaya bukanlah anak-anak kita esok jadi pemimpin yang lemah yang tak tahu nak berbincang dengan orang, tak boleh nak berbahas, nak berdiskusi dengan ilmiah. Itu sebab dia buat debat Piala Perdana Menteri 1974 dengan sekolah-sekolah yang elit. MCKK, Kolej, uh, Kolej Melayu Kulau Kansar, Kolej Tunku Kursia, Sekolah Tun Fatimah, Kolej Islam Kelang. Ini antara 10 sekolah yang terawal yang memulakan uh, debat piala Perdana menteri ini. Kemudian sampailah uh, tahun-tahun sekarang ni tahun 2020, sampai tahun lepas lebih kurang 80 sekolah di seluruh Malaysia. Dan mereka ini bukan jalan-jalan. Ya, mereka ini terdiri daripada pelajar-pelajar pintar yang diajar, yang dilatih untuk berbahas dengan ilmiah, dengan adab untuk mencari kebenaran. Tetapi yang itu, itulah. Tapi ada juga batas, batas lah. apabila kita nak berdebat. Tajuknya apa? Uh, itu yang kadang-kadang sampai macam tahun lepas kan, jadi isu piala Tun Razak berbicara tentang homoseksual dalam Islam adakah dibenarkan atau tidak dibenarkan jadi saya rasa kadang-kadang kita pun melampau juga tajuk-tajuk ini sebab apabila kita nak membentangkan satu tajuk dalam pertandingan begitu dia mesti ada pencadang dan ada uh, pem uh, pembangkang Se dengan secara tidak langsung kita dah macam meletakkan satu satu pihak itu memang akan menyokong idea homoseksual dalam Islam itu dibenarkan dalam keadaan inilah yang saya rasa saya rasa saya fikir debat tidak boleh Dibenarkan dalam konteks begitu. Ya? Mencari benda-benda ataupun berbincang hal-hal yang sangat-sangat sensitif dan sudah ditetapkan dalam hukum kita. Baik, tu so, dalam alam Melayu ada beberapa siri debat yang saya rasa penting untuk kita uh, telusuri. Yang pertama, yang latest lah saya rasa, yang dalam politik. Yang berlaku antara uh, Datuk Sri Anwar Ibrahim dengan Datuk Sri Ahmad Syabri Cik pada tahun 2008 ketika Pak lah menjadi Perdana Menteri. Tun Abdullah Ahmad Badawi menjadi Perdana Menteri. Dilakukan, Dilak, di, uh, dibuat secara langsung. Di TV, disiarkan secara langsung antara Anwar Ibrahim dengan Syafri Cik. Jadi ini dua pemimpin yang kata dalam politik Malaysia ni, pemimpin yang popular, pemimpin yang berpengaruh. Jadi tak pelik pula masa itu. Dibuat uh, perbahasan. Dan kalau kita tengok, tidak pun berlaku keadaan yang yang menyalahi adat kita ke atau menggunakan bahasa yang kasar ke tidak sangat berilmiah kedua-dua pihak melontarkan ya menyampaikan idea masing-masing dan berlangsung dengan baik. Itu tahun 2008. Kemudian 2006. Ah ha, ini yang yang historical ya bersejarah antara uh, Mufti Perlis, Dr. Mazhar melawan Asura Jabat. Ah ha, bukan melawan, ha. berbicara berbincang, dengan Asura Jabat kerana Asura Jabat pada waktu itu tokoh yang kontroversi menyampaikan idea-idea yang sangat kontroversi yang sangat-sangat mencabar keadaan uh, status quo masyarakat Islam waktu itu. Bincang tentang tudung kewajipan pakai tudung ke tak pakai tudung kan, ha, bicara tentang itu, maka Dr. Mazhar terpanggil untuk menjawab dan akhirnya seruan debat antara kedua ini, tokoh ini dibuat. Ya, bahas Dia disiarkan dalam, boleh tengok dalam YouTube. Tahun 2006. Sebelum itu, awal lagi, saya menyentuh beberapa debat lah yang penting dalam dalam Malaysia ini. Antara YB Lim Kit Siang dengan Profesor Said Nakib Alatas. Lim Kit Siang mewakili DAP berbahas atau berdebat dengan uh, Profesor Syed Naqib Al-Atas yang mewakili Parti Gerakan waktu itu tahun 1968 uh, dia adakan di Dewan Mara ke uh, sama NKL lah dia adakan di sana berkaitan dengan perihal kebudayaan Malaysia ni nak menetapkan bagaimanakah bentuk kebudayaan yang sepatutnya kita promosikan dalam negara kita ini. adakah ia bertunjangkan ak akar budayanya Melayu Islam ataupun lebih umum ya, yeah? so debat ini penting sebegitu penting debat ini tahun 68 sehinggalah 1970-an eh apabila dasar kebudayaan kebangsaan di di dihasilkan dikeluarkan banyak syur-syur saranan-saranan daripada berhasil daripada debat ini diangkat dan akhirnya menetapkan bahawa akar budaya bangsa Malaysia ini adalah budaya Melayu dan Islam akar budayanya tetapi budaya lain diraikan cumanya fundamentalnya ialah budaya Melayu dan Islam so ini hasil daripada debat ini baik Kemudian yang, yang terakhir, tetapi inilah yang saya kira paling penting. Ha, apabila kita kata, ini dua-dua. Kita boleh kata dari sudut Melayu itu sendiri dan juga sudut Islamnya. Kerana ia dilakukan dalam satu negeri yang sangat, negeri Melayu yang sangat besar. Negeri Melayu yang sangat klasik. Tetapi tentang isu Islam. Pada tahun 1937, berlangsung di Istana Kelantan. 1937 sebelum merdeka lagi. Waktu itu, Tengku Ibrahim, Sultan Kelantannya lah. Sultan Kelantan ialah Sultan Ibrahim. Berkaitan dengan isu anjing. Sultan Ibrahim memelihara anjing Dalmatian yeah? jadi ini tidak disukai oleh uh, Adinda Sultan Ibrahim maka dibantah lah dibantah maka jadi satu satu pertelingkahan antara mereka sama ada anjing dibenarkan atau tidak lalu ketika itu walaupun Tengku Ibrahim atau Sultan Ibrahim mempunyai kuasa kerana beliau uh, baginda juga memegang majlis agama Islam uh, Kelantan kan yeah? boleh sahaja menggunakan ahli majlis fatwa yang ada dalam itu dan juga Uh, Mukti Kelantan untuk mengeluarkan hukum bahawa boleh, ya, eh, dibenarkan menyimpan me anjing, membeli anjing. Tetapi baginda tidak buat begitu. Dipanggil untuk berdebat dua kumpulan yang memberikan pandangan sama ada boleh satu kumpulan katanya harus, satu kata haram, boleh menyimpannya. Jadi yang kedua-duanya latar belakang kedua-dua barisan ulama ini terdiri daripada mereka yang terpelajar dan merupakan graduan dari Mekah. Eh, uh, Abbas Taha merupakan kadi Singapura ini sebelah pihak ini yang yang cenderung kepada menyokong bahawa boleh menyimpan anjing, boleh memelihara anjing. Abbas Taha, uh, Haji Wan Musa, mantan Mukti Kelantan, kemudian Dr. Burhanuddin Helmi. Seorang tokoh besar dalam uh, kemerdekaan Malaysia dan beliau juga merupakan yang di-Pertua PAS ataupun Presiden PAS, mantan Presiden PAS. So, ini adalah golongan yang menyokong mengatakan boleh simpan anjing, boleh pelihara anjing dan yang kedua uh, Ahmad, apa, Haji Ahmad Mahir Wan Abdullah dan dua tiga orang lagi mengatakan bahawa haram memelihara anjing maka berlakulah satu debat pada Januari 1937 buat kali pertama perhimpunan besar-besaran diadakan orang Melayu Kelantan, orang Melayu Islam berhimpun lebih kurang direkodkan sebanyak 2000 orang hadir di kawasan perkarangan Istana Kelantan itu untuk mendengar debat seharian debat. Setelah dilontarkan idea masing-masing, hujah masing-masing, dalil nas Quran dan hadis. Akhirnya tak ada apa yang diputuskan. Tidak ada keputusan kerana masing-masing uh, firm eh, dengan keputusan masing-masing mengatakan kami yang betul. Yang harus kata, kata harus yang ini haram kata haram. Akhirnya bersurai, bersurai tetapi tetap juga satu keputusan perlu diambil. Boleh tak boleh akhirnya mereka mencapai kata sepakat untuk menghantar satu surat ke uh, Universiti Al Azhar kepada Syekh Azhar Syekh Muhammad Fahim waktu itu. Syekhul Azhar hantar surat untuk mengatakan bahawa ini berlaku di negeri Kelantan, negeri yang majoriti muslim, negeri muslim lah, di negeri muslimlah. Di di Malaya apakah pandangan Syekhul Azhar? Syekhul Azhar menghantar membalas surat itu mengatakan boleh belanya. Untuk keadaan tertentu. Eh, ada pengecualian lah bukan sebagai pet di dalam rumah, bukan sebagai haiwan peliharaan di dalam rumah, tapi dalam keadaan tentu untuk memburu, untuk menjaga kawasan rumah, kawasan istana boleh. Maka itu diputuskan akhirnya. Inilah saya kata, bukanlah benda yang pelik debat ini. Ya, di istana, berlaku di istana oleh orang Islam dan waktu itu Kelantan merupakan negeri pertama yang mempunyai majlis agama Islam negeri. Maksudnya institutionalized Islam. Islam itu diinstitusikan. Tak ada di negeri-negeri lain waktu itu. So itulah pandangan saya daripada sudut sejarah debat ini bukanlah benda yang pelik. Eh? So, kalau orang kata debat ini pelik, oh tak perlulah debat buang masa. Kita tengoklah apa konteksnya. Kalau ia perlu untuk mencari kebenaran, untuk menegakkan maruah kita yang difitnah katakan. Kita orang yang berilmu, difitnah macam-macam. Tapi kita nak menegakkan kebenaran, meleraikan kesultan kepada masyarakat awam. Maka saya kira perlu diadakan perbahasan, perbincangan. Kita katakanlah diskusi. Diskusi ilmiah sebab debat tu rasa orang rasa macam kasar sangat ke. Ini kita boleh tukar nama kepada diskusi ilmiah. So, kesimpulannya, debat bukan perkara yang pelik dalam alam Melayu dan kepada orang Islam, khususnya dalam konteks negara Malaysia kita ini. Sekian terima kasih.